siap buat dia punya step step pertama dulu eh. Nah, itu step pertama eh. Okay, dia main guna tali nombor 3. String nombor 3. Fret nombor 10. Okay. 10. 12. Lepas tu 14. Okay. 10. 12. 14. Ini tali nombor 3. Tali dari atas dulu. Tali nombor 4 ni. Petik tarik. Sampai fret nombor 10. Lepas tu terus pergi fret dari tali ya. Tali nombor 3 tu. Macam ni. Okay. Yang seterusnya pula ambil dekat sini. Ya. Fret nombor tali 2 fret nombor 13. 15, 13, 15. Lepas tu 12, 13. Lepas tu fret nombor 10. Nombor 12. Ini fret nombor 9. Nombor 8. Ya. Yeah. Ini scaling dia dulu. Scaling dulu. Sorry. Ha, macam tu. Scaling dulu macam ni. Sorry. Dia punya saya tunjuk fret dulu. Tali nombor 2. Fret nombor 13. Lepas tu 15. Lepas tu 12, 13, lepas tu 10, 12, 8, lepas tu pergi tali nombor 3 tu, tali nombor 3 fret nombor 9 eh. Okay. Kalau saya buat pelan eh. Ha, macam tu. Tapi pasal main dia, yang sebetul dia macam ni. Ha. Kan dia main dalam fret tu tapi yang jari ni kena main dia macam ni eh. Lepas tu pergi sini kan. Lepas tu sini. Ha. Lagi sekali ya. Ha. Kalau dah laju. Sorry. Ha, macam tu. Okay. Lagi sekali saya buat dari atas lah. Okay, saya tadi kan dia, tadi dah habis kat sini kan. Lepas tu ha, yang ni satu kali je. Ambil tadi nombor 3 ni fret nombor 9 10 12. Sekali je, lepas tu terus pergi sini. Tarik nombor 4 tu tarik sampai fret nombor 5. Tapi dia turun tali nombor 2 tali nombor 3 tu fret nombor 4. 4, 5, lepas tu 7. Macam ni. Dua kali kan. Ha tu. Step yang ni. Lepas tu kau dapat yang ni. Cukup sekali ya. Dua kali. Lepas tu yang seterusnya ambil terus ke sini. Tali nombor 3 ambil fret nombor 10. Ya. Macam ni. Okey, 10, 12, lepas tu 9, 10, lepas tu 7, 9. Ni 5. 5 lepas tu 7. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Yeah. Sampai sini, dia terus jump pergi tempat dari mana dia asal dia mula tadi tu. Sekarang sini kan. Ya. Yeah. Yeah. Dia patah balik terus pergi ke fret nombor 10 ni. Kali 3 10. Sini 10 9 lepas tu 12. Ha. Okay,
Oke, saya buat sekali lagi ya, dari mulai. Oke, lepas tu next, apa nama tu? Dia punya yang next tu. Ambil chord F. Si F ini. Ha, dulu. Ambil chord F ya. Kan dalam lagu tu dia time solo tu dia chord B chord F, ya. Terus pi F sini terus kita ambil F sini. Jadi full di sini ya, sini. Tapi dia ambil solo di sini. Nah, jadi tu. Nah, ini kurang sama. Tapi kita ambil yang ni, sini. Ya, saya buat tanda belahan. Saya kurangkan di sini. Apa tu? Ya, kita ambil ini. Ambil part ni ya. Lepas tu baru kita ambil isi di sebelah tu. Ambil chord F tu. Kita ambil dari chord F ni. Terima tiga. Jangan ambil semua. Ambil terima tiga tu. Lepas tu terus pegang chord F lah. Ya. Terima tiga tu flat nombor 14. Lepas tu terima 2 tu flat nombor 13. Terima 1 pun sama juga 13. Macam ni eh. Petik turun je. Sini kan. Tadi ke sini kan. Terus pergi ke 15. Lepas tu terus pergi ke 7. Macam ni eh. Macam ni. Dah sampai sini. Petik. Sampai sini eh. Dia main dekat situ je. Lepas tu pasti terus je. Sorry. Ini sama juga. Di sini. Macam tu. Ini kan 5 tarif 1 tu flat nombor 15, 17. Lepas tu 13, 15. Lepas tu 12. Ha? Okay. Dah macam ni. Terus pergi time 2 tu flat nombor 15. Lepas tu turun balik. Turun time 1 tu flat nombor 13 dengan 12. Ya? Okay. Lagi. Ha. Sini lah saya. Saya tunjuk lebih sekali ya. Satu je main. Ya. Ha, pas ni sudah ambil kan? Pas tu. Ha. Inilah saja. Lepas tu kita ambil yang next seterusnya. Ambil dekat sini. Sebab dulu eh. Time 2 tu flat 12, 12, 13, lepas tu 15. Tapi kamu kena petik time 3 tu tarik sampai flat nombor 13, 12. Jadi, baru petik time 2 tu. Nah, macam tu. Tu sekali dah. Saya buat time 1 dulu eh. Time 1 tu flat nombor 13, 15. Lepas tu 12, 13. Lepas tu dia lari pergi time 2 tu. Time 2 tu flat nombor 15, 15, 17. Lepas tu 12, tinggal 15. Lepas tu 12, 12, tinggal 13. Lagi eh. Nah, yang last tu sini kan. Itu kalau nak boleh. Ah, jadi.
Tab 2 tu flat nombor 12, 13. Lepas tu naik tab 3 flat nombor 12. Sorry. Tab 2 tu flat nombor 12, pergi 13. Lepas tu tab 3 tu flat nombor 14. 14 patah balik pergi tab 2 tu flat nombor 12. Lepas tu terus pergi ke tab 3 tu flat nombor 12. Pergi tengok 5, 12, 14. Lepas tu 10. Ni 12, 9, 10. Okay, kita ambil yang terima dulu. Kalau tidak mau ambil yang ini, ya? Ataupun ke depan pun boleh kan? Ha, kan? So ambil mana yang kamu senang lah, ya? Ha, macam tu. Kalau kamu susah ambil sini. Kalau susah ambil pakai dua tadi, ambil sini. Yang last tu. Okay, jom kita buat sekali lagi. Kalau kamu tak faham, kamu tengok video ni pelan-pelan lah. Yeah? Yeah. Belajar tu, anda boleh tengok video ni banyak kali, tengok pelan, tengok stop macam tu. Kalau tak faham juga, upload video ni dekat handphone anda, tengok, lepas tu tengok kat situ je, paling senang lah. Okay, jom.